KPM. Sabun di bilik mandi, sabun di bilik mandi, sabun. Banyak benar sabun ni. Ha? Oh. Eh, dah mula ke? Hai, hey, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Terima kasih kepada semua yang sedang menonton sukses SPM 2021. Dan saya Fizi, host anda pada hari ini selama satu jam kita akan belajar bersama-sama. Apa khabar semua? Harapkan semuanya sihat dalam keadaan yang baik-baik. Yang paling penting kena jaga SOP walau di mana jua kita berada. Okey, di tangan saya sekarang ni ada sabun. Ha, ha. Rasa galik pula tadi dah lama tak tengok sabun bentuk-bentuk dia macam ni kan. Ah, ha, yang paling penting saya apabila nak pesan kepada semua, ingat ha, -ha. nak ke mana-mana saja yang paling penting kita harus menjaga kebersihan kita kita kena basuh menggunakan sabun paling kurang menggunakan sabun ni 20 saat ke semuanya kawan-kawan. Aha, okey. Ini abang Fizi nak bagi satu persoalan lagi kepada semua ni. Di depan abang Fizi ni kan ada sabun. Ada pelbagai jenis sabun di depan ni. Tahukah anda? Ha, dalam sabun ni mengandungi minyak sawit. Tapi minyak sawit yang mana ni? Minyak sawit yang baru ke atau minyak sawit yang lama. Itu persoalannya. Ha ha. Baik, kita akan tanya cikgu kita pada hari ini. Minyak sawit baru ke, minyak sawit lama dalam sabun eh? Eh, siapa cikgu kita pada hari ini? Jom, saksikan profil guru pada hari ini. Selamat kembali menonton sukses SPM 2021 saya fizy host anda pada hari ini baiklah ha kalau tadi kita dah saksikan profil gurunya. Hari ini kita bersama dengan seorang guru yang sememangnya jauh daripada Tengganu. Kita datang kemari guys. Okey, iaitu guru cemerlang sains tambahan daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Bariah Kuala Terengganu Terengganu. Kita bersama dengan Cikgu Rosnizan bin Muhammad. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah Cikgu. Cikgu, tadi okay, saya. saya okay. meninggalkan satu persoalan kepada semua kawan-kawan okay. yang sedang menonton ni. Dalam sabun kita ni Cikgu, Kan? Ya. Kawan saya cakap lah Ada minyak Bukan kelapa sawit Bukan cakap lah Bukan saya cakap, Kawan okay. saya cakap cikgu okay. Ada minyak kelapa sawit Tapi masalahnya cikgu Minyak kelapa sawit yang baru ke Minyak kelapa sawit yang lama cikgu Dua-dua boleh guna Dua-dua boleh guna Kita guna yang baru pun boleh Aha. Kalau yang lama tu kita guna Kita namakan teknologi hijau Daripada kita buang Jadi kita kitar semula uh -huh. Minyak sawit berkenaan Untuk menghasilkan produk hasil-hasil yang baru lah Oh, ha, jadi kita cikgu? Kita tidaklah buang merata-rata hmm. dan boleh mencemarkan lang sekitar. Itulah dia. Ha, ya, ha. So kita kita semula. Kita semula jadikan ha. dia sabun cikgu ya? Ya betul. betul. Ha. Ini betul. bermakna dua-dua boleh guna. Cikgu, ya. apa kaitan uh, minyak sawit sabun dengan kita punya topik pada hari ini cikgu? Topik kita hari ini adalah sebatian karbon uh -huh. dalam kehidupan. Sebatian ha. karbon. So dalam tu kita akan ungkai-rungkaikan sikit berkait dengan minyak sawit di antara dua perbezaan minyak sawit biasa dengan minyak sawit terpakai uh -huh. dan daripada minyak sawit terpakai itu boleh olah jadi produk apa ah. hmm, So ada beberapa produk yang itu kita akan bincangkan pada hari ini uh -huh. dan seterusnya uh, kita bincangkan dia punya kesan baik dan juga samburo kepada alam sekitarlah. Baik cikgu, terima kasih okay. kepada cikgu guru sini kita. Ha yeah. ah, rasanya hari ini memang satu topik yang sangat menarik untuk sama-sama kita pelajari dan juga mendalaminya hmm. dalam sukses SPM 2021. Ah, baik, hari ini kita bersama-sama dengan kawan-kawan saya ni cikgu. Okay. Ha ah, yang ada dekat Google Meet, kita hmm. nak berkenalan dengan kawan-kawan saya dekat SMK Tengku Bariah, Kuala Terengganu, Terengganu. Lambai sikit. Okey, kita nak berkenalan dengan Najihah Najihah, sila kenalkan diri Najihah yang comel loteng kita ni. Oh Allah, cerita sikit. Assalamualaikum ha. dan salam sejahtera kepada Abang Fizi dan Cikgu. Nama saya salam. Nur Najah Nadia. Saya bersekolah di SMK Tukubariah, Kuala Sangganu. Okey, baik-baik baik Najihah. Memang comel. Okey, kita nak bersama-sama dengan Nur Natasha. Mana Natasha kita ini, yuk. Natasha, kenalkan diri. Yuk. Oh, ramai nak kenal ni? Saya nak salam sejahtera kepada cikgu dan abah Fizi. Saya Nur Natasha Zahira binti Muhammad Babri dari SMK Tengku Baria Kuala Terengganu. Hmm, apa hobi awak? hobi saya, membaca buku. Weh, bagus. Sama dengan abang. Abang suka membaca buku. Sama bagus. macam awak. Baiklah. Yang seterusnya juga daripada SMK Tengku Bariah. Kuala Terengganu dengan Wok. Oh, kita bersama-sama dengan Siti Nur Baaya. Assalamualaikum, Baaya. Kenakan diri, Baaya. Weh. Lah. Hmm, silakan. Salam sejahtera. Nama saya Salam sejahtera Abang, Abang fizy dan Cikgu. Mm, yeah. Nama saya Siti Nur Baaya binti Abu Salam dari SMK Tengku Bariah. Hmm, apa hobi awak? baca buku. Membaca buku sama. Bagus. Membaca buku adalah amalan yang mulia itulah. Kita berkenalan-kenalan dengan kawan-kawan dekat SMK Tugu Baharia. Ini kita nak ah berkenalan dengan kawan-kawan kita nun jauh di Sarawak sana tu. Ah di SMK Lutong Miri Sarawak. Lambai sikit kawan-kawan. Okey, kita nak berkenalan dengan Muhammad Adam Hakimi. Adam, sila kenalkan diri, Adam. Dam, ah Dam, Adam kena buka mic Dam. Ah jangan tu buka mic Dam. Silakan Dam. Oi, sorry cikgu. <laughs> okey okey. Ha, baru dengar suara awak Dam. Salam sejahtera pada Abang Fizi dan cikgu. Nama saya Muhammad Adam Hakimi Beatrice uh -huh. dari SMK Rutong Miri. Okey, awak punya hobi apa? Main bola sepak. Yes. Yeah. Kalau main bola sepak di posisi mana? Pertahanan, penyerang ataupun uh -huh. simpanan? Pertahanan. Pertahanan. Baik. Itu dia pemain pertahanan daripada SMK Lutong Miri, Sarawak. Yang solusi kita nak bersama-sama dengan Warid. Mana ada Warid? Warid, silakan Warid kenalkan diri. Warid memang pakai headphone yang ala-ala macam harimau tu Silakan. Salam sejahtera nama Abang Fizy dan Cikgu. Nama saya Muhammad Warid bin Zamhari dari Sekolah SMK Lutong Miri. Okey, hobi awak adakah sama seperti kawan-kawan yang lain bermain bola sepak? Uh, tidak hobi saya lebih kepada untuk mengangkat berat. Hah? Mengangkat berat. Oh, mengangkat berat. Yang aku mengorat, cikgu. <laughs> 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 Kalau mengorat abang pun sama. <laughs> Baik, yang selanjutnya kita tak <laughs> bersama dengan Joshua. Joshua. Sila kenalkan diri Joshua. Selamat sejahtera kepada abang Fizy dan cikgu. Saya Joshua Omar, anak Hisau dari Sekolah Menengah Kebangsaan Butong. Okey, apa hobi awak? Ni Joshua um melayari internet oh melayari internet baik terima kasih kepada semua kawan-kawan yang sedang menonton sukses SPM 2021 uh, cikgu seperti biasa cikgu di hadapan saya ni saya ada a uh, iaitu gel pembas mingkuman ayo sama-sama kita gunakan cikgu okey sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini okay. ha uh, yang paling penting sekali SOP kena jagalah kawan-kawan uh, abang tak naklah kawan-kawan abang ni ada yang dijangkiti oleh Uh, wabak yang paling berbahaya sekarang ini iaitu COVID-19. Ya. Baiklah, kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini untuk sukses SPM 2021. Didik TV, KPM. Didik TV, KPM. Didik TV, KPM. Ya, Selamat kembali menonton Sukses SPM 2021 di Didik TV KPM. Dan saya Fizi, host anda bersama-sama dengan kita pada hari ini. Iaitu Guru Cemerlang Sains Tambahan daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Bariah, Kuala Terengganu. Cikgu Rosnizan kita yang akan berbincang tentang sebatian karbon dalam kehidupan kita pada hari ini. Baiklah, sebelum kita memulakan pembelajaran cikgu... Ah uh, izinkan saya bertanya dengan kawan-kawan saya cikgu okay, uh, boleh tentang tiga. pandangan tanya mereka masalah. tentang topik kita pada hari ini. Saya nak tanya okay. pandangan daripada Nur Najihah kita ni. Uh, apa pandangan awak tentang uh, topik uh, sebatian karbon dalam kehidupan ni? Silakan Najihah, Hot comel. Ha, uh, apa pandangan awak? Tentang mata pelajaran ini walaupun saya tidak pernah uh, melihat secara dekat dan memegang buah kelapa sawit mm -hmm. tetapi setelah belajar tajuk sebatian karbon dalam kehidupan Uh, saya dapat mengetahui dengan jelas bagaimana minyak sawit diperoleh melalui buah kelapa sawit. Hmm. Uh, saya juga dapat mempelajari ciri-ciri yang terdapat pada minyak sawit tersebut. Ah, Cantik. Itu dah cikgu. Kalau hmm. nak jia, ah nak tengok uh, kelapa sawit dengan lebih dekat, silalah ke rumah abang. Abang ada kelapa sawit. <laughs> Baik. Yang seterusnya kita nak tanya Joshua. Joshua, apa pandangan awak? Apa komen awak tentang mata pelajaran hari ini? Joshua. Silakan Joshua. Um, pada pandangan saya... Dalam mata pelajaran ini, um, saya belajar tentang kelebihan minyak sawit, uh -huh. um seki, yang sekiranya yang kita contohnya dalam penghasilan biodiesel dan glasrol. Uh -huh. Saya juga dapat mempelajari kegunaan glasrol dalam bidang-bidang tertentu. Ah, itu dia komen. Daripada Joshua, Joshua. yang seterusnya Muhammad Adam Hakimi. Adam, apa komen awak Adam? Apa pandangan awak tentang sebatian karbon dalam kehidupan kita? Uh -huh okay dah buka mic dulu baru bercakap. Sebelum dalam. ini saya hanya tahu kegunaan sabun eh okay dah silakan sebelum ini saya hanya tahu kegunaan sabun adalah untuk membersihkan kotoran tanpa mengetahui bahan yang digunakan dalam pembuatannya setelah mempelajari tajuk ini maka pengetahuan yang luas telah saya perolehi tentang bagaimana sabun dihasilkan menggunakan minyak sawit atau minyak sawit terpakai okay itu dia komen yang sangat mantap daripada kawan-kawan kita terima kasih kepada Najihah, Joshua dan juga Adam atas pandangan pada hari ini. Jom cikgu kita mulakan okay. kita punya kelas pada hari ini. Okey, boleh fizik. Silakan cikgu Nizam. Okey, so hari ini tajuk kita adalah sebatang karbon dalam kehidupanlah. Mm -hmm. Cuma kita fokus hari ini kepada minyak kelapa sawit. Baik, okey. Cuma uh, kita tak sentuh yang lebih mendalam yang lainlah. Sebabnya mm -hmm. tajuk ni hanya fokus kepada minyak sawit sama ada minyak sawit yang biasa ataupun yang terpakai. terpakai. Okey. So kita bagi pengenalan dulu perbezaannya antara dua minyak sawit hmm. di mana kita tengok ciri-ciri dia. Okey, ciri-ciri yang pertama bagi minyak sawit iaitu nisbah dia di mana lemak tepu dan juga lemak tidak tepu dia sebahagian separuh-separuh. 50 50, -50, 50, 50 50 je dia. 50, 50, ya. 50 50. Hmm. Okey, dan dia tahan terhadap pemanasan dan pengoksidaan. Sebab itulah dia sesuai untuk uh, Uh, masakkanlah kita guna dia untuk menggoreng uh -huh. dan sebagainya. Okey kalau iya. dia tak tahan kepada ni dia hanya boleh guna untuk masak sayur-sayur biasa je. Oh. Okey, berbanding ni kalau kita tengok di sini uh -huh. harga dia kompetitif, maksudnya lebih murah berbanding dengan minyak sayuran lain. Dan juga yang utamanya adalah yang ni. Okey, biasa kita kalau makan minyak ni biasa kolesterol lah. Betul. Okey, makan minyak sawit ni dia merendahkan aras kolesterol, kita panggil LDL ni di mana low density lipoprotein dan hmm. juga dia meningkatkan aras kolesterol. high density lipoprotein. Oh. Okey dan dia kaya dengan yang nilah. Okey vitamin A dan juga vitamin E antioksida. Antioksida ni a uh, kaitan dengan apa? penuaan. Hmm. Tapi jangan ingat okey uh, nak mudanya kena telan je minyak sawit. Okay lah. <laughs> <laughs> Maksudnya dia punya tu uh, vitamin E dalam minyak sawit berkenaan. Hmm. Okey dan so, berbeza yuk. dengan minyak sawit yang terpakai, mana yang kita telah guna beberapa kali untuk masakan tu, mm -hmm. maka warna dia lebih gelap. So fizy boleh tengoklah di hadapan oh, okay. meja ni. Ah ini ah, segi pemerhatian yang pertama. Mm -hmm. Tengok dari segi warna. Memang lebih gelap dia ah, Okey, lebih gelap mm -hmm. dan satu lagi tu kalau okay. kita buat dia punya pemerhatiannya, uh, minyak sawit terpakai lebih gelap berbanding dengan minyak sawit so, minyak ada baru dua perbandingan. Okay. Kandungan asid lemak bebas dia. Baik Dan you. juga dia mudah teroksida sebab uh -huh. dia dah mengalami proses pengoksidaan sebabnya disebabkan oleh uh, kita panaskan, menggoreng, menggoreng beberapa kali. Maka dia mudah teroksida berbanding dengan minyak sawit biasa. Dan you. tidak boleh ditapis semula. Perkataan ditapis semula dengan dikitar semula berlainan. Oh, okay. Dikitar semula kita guna, kita buat produk yang baru. Uh. Kalau ditapis semula ni tak bolehlah sebabnya tidak akan memberi Uh, dia punya ciri yang sama seperti yang sebelum ni. Okey. Faham okay, gitu. Sebab dia dijadikan sumber makanan tak bolehlah. Mm -hmm. Okey. Tetapi bila kita, kita kita semula kita boleh jadikan contohnya sabun tadilah. lah. Mm -hmm. okey mm -hmm. untuk uh, menanggalkan kotoran. Yeah, okey bukan untuk dimakan. Bukan. Walaupun dalam tu dia ada minyak sawit. Bahaya okay. kalau ha, makan sabun dia betul. Mm, berbuih mulut kan. okey sebenarnya <laughs> yang ni <laughs> Okey faktor yang mempengaruhi kerosakan minyak sawit. Mhm. Mm okey so ada tiga faktor. Baik. Tiga faktor Fizi nak menjawab boleh, Fizi nak oh. bagi rakan-rakan Fizi menjawab pun boleh. Saya jawab dulu mula-mula cikgu. -mula, ha, Okey, boleh tak ada masalah. Saya rasa faktor yang mempengaruhi ha. kerosakan minyak sawit ni cikgu. Yang pertama adalah uh, Yang pertamanya adalah hmm. uh, pemanasan minyak ha, sawit okay. pada suhu yang uh, terlampau tinggi cikgu. Ha, ha, okay. ha, dan penggunaannya uh, untuk menggoreng berkali-kali ha. maka Ha, itu akan mempengaruhi kerosakan minyak sawit dia. Okey, betul fizik. Ah yeah. ha, yang tu kita panggilkan pengoksidaan. Pengoksidaan, ha, pengoksidaan dia punya faktor uh -huh. dan penerangannya adalah pemanasan minyak sawit lah pada uh -huh. suhu yang tinggi. Suhu tinggi ni bermaksud kita guna api yang kuat. Uh -huh. okay. Kalau kita nak uh, tu kita guna api yang perlahan tu, maka uh -huh. pembakaran dia tu tidak itulah pemanasan dia tak terlalu uh, tinggi uh -huh. dan dia kerosakan dia tu mungkin slow sikitlah. Ah uh -huh. uh, perlahan sikit berbanding dengan kita guna api yang kuat. Okey, dua lagi. Ah, ha, ni siapa pilih. nak jawab ni? Ah, ha, rakan-rakan yang lain. Ah, ha, siapa nak jawab angkat tangan kawan-kawan. Okey, Najihah, kita mulakan dengan Najihah. Apa faktor yang mempengaruhi kerana usahakan kedua. Najihah. Silakan sawit. Okey, silakan sawit pula, so, silakan Najihah. Um, di mana wap air yang hadir akan menyebabkan proses hidrolisis berlaku? Okey, oh. yang kedua hidrolisis. Hidrolisis. Yang ini disebabkan oleh wap air. Uh -huh. Wap air ini buat masuk kalau kita menggoreng kandungan air dalam makanan kita tu. Uh -huh. dia akan juga mempengaruhi kerosakan minyak lah. Uh -huh. Okey, yang, ketiga. Yang ketiga siapa nak jawab? Silakan tanya kawan-kawan. Siapa yang nak kongsi? Siapa dia? Okey, baik. Ah, ha, uh, Warid. Silakan okay, Warid. Faktor yang ketiga. Uh, faktor yang ketiga ialah pempolimeran berlaku apabila terdapat mangkin yang sesuai seperti logam atau mineral suhu tindak balas yang sesuai dan tempoh masa yang mencukupi okey okay. proses faktonya adalah pempolimeran pempolimeran okay. ni apa cikgu pempolimeran tu maksudnya uh, kita uh, jadikan minyak sawit tu kepada bahan yang lain disebabkan okay. oleh kita tambah mangkin uh -huh. okey menggunakan logamlah uh, logam atau mineral ataupun suhu tindak balas yang sesuai dan juga tempoh masa dia Okey contohnya proses uh, daripada minyak sawit ni yang sebenarnya daripada minyak sawit yang asal uh -huh. dia boleh buat beberapa uh, produk. Uh -huh. Okey contohnya yang pertama tadi sabun, yang kedua uh, majerin. Majerin ah, pun, uh, ya, ya, pun daripada minyak sawit huh. tapi melalui proses uh, kita oh, namakan proses uh, dia punya tu uh, kalau dalam bahasa Inggeris dipanggil hydrogenation penghidrogenan. Hmm. Okey yang tu dia punya proses Sebab tu kalau kita panaskan majrin dia akan jadi minyak balik. Oh, faham cikgu. Uh, tapi dia dah dia dah melalui beberapa proseslah untuk penghasilan majrin berkenaan. Hmm. Okey. So selepas tu okey, yang ni biodiesel dan juga gliserol. Hmm. Okey, ni maksudnya biodiesel dan gliserol ni adalah proses uh, yang uh, yang di <coughs> terhasil daripada minyak sawit pakai. Mm -hmm. Okey, iaitu yang ni contohlah logi rintis uh, biodiesel sawit Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB mm -hmm. dan proses yang dinamakan tiga ni penting. Sebab mm -hmm. tu saya bagi poin-poin satu di mana proses dinamakan transesterifikasi. Mm -hmm. Okey, uh, a yang digunakan ada dua lah. Okey, contohnya kalium hidroksida KOH mm -hmm. dan juga natrium hidroksida NaOH. Ini bahan lah dan dia punya Kemudian uh, ni bahan kimia yang satu lagi itu adalah diguna metanol dan juga etanol. So tiga ni murid-murid uh, kena tahu, uh -huh. okey, proses dia apa dan bahan yang digunakan, okey, bahan tambah kepada minyak sawit terpakai tadi untuk uh -huh. menghasilkan biodiesel dan juga gliserol. So visi tahulah biodiesel ini guna untuk apa? Untuk kenderaan, okey, uh -huh. minyak kenderaan dan gliserol tadi yang mana ada murid kita beritahu. tahu. ...glycerol dalam bidang-bidang tertentu. Baik juga. Okey, so kita tengoklah. Okey, dia ni langkah-langkah dia lah. Okey, secara ringkas ni yang pertama tu bagaimana... ...iaitu tuang etanol ke dalam bika. Uh -huh. Yang kedua larutkan natrium hidroksida dalam etanol. Yang ketiga panaskan minyak tadi... ...dan ditambah kepada uh, campuran tadi lah. Okey, dan langkah yang keempat... ...dia goncangkan campuran dan dibiarkan. Kenapa dibiarkan? Uh -huh. Supaya gliserol Ah uh, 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 betul lah gliserol dan juga biodiesel itu dia akan terpisah. Baik Di mana uh, biodiesel dan gliserol terdapat uh, yang terhasil ni, biodiesel bahagian atas dia terapung uh -huh. dan gliserol bahagian bawah. bawah. So kalau kita nak gliserol kita keluarkan dia melalui bahagian bawah lah. So kita tinggalkan bio biodiesel. So biodiesel ni dia punya uh, kelebihan dia. Okey kelebihan dia berbanding dengan diesel. Okey diesel tu datang daripada Petroleum lah. Mm -hmm. Okey. Maka diesel ni datang daripada ni lah. Minyak. Minyak sawit. Baik. Juga. Faham. Okey. Seterusnya. Mm -hmm. Kelebihan bio diesel. Salah satu, satu saya dah beritahu tadi lah. Mm -hmm. Kelebihan dia apa. Dan ada tiga lagi kelebihan yang lain tu. Mm -hmm. Okey. Satu, dua, tiga. Ada agak-agak. Ha. Kita boleh tanya anak murid kita lah. Ada kawan-kawan okay. yang nak jawab ke? Antara tiga kelebihan hmm, penghasilan kelebihan biodiesel. Penghasilan biodiesel. Ada. Siapa nak angkat? Angkat tangan. Siapa jawab? Come on. Okey siapa-siapa boleh. Okey Najihah. Ha Najihah ni memang sangat aktif. Silakan Najihah. Apakah uh, antara kelebihan? Kelebihan dia adalah mengelakkan gangguan sistem peparitan. Uh -huh. okay. uh, sumber bahan api alternatif dan uh, dia dapat mengurangkan pencemaran udara. Hah, macam mana ah, cikgu jawapan okay. Najihah cikgu? Yang pertama dia kata sumber peparitan. Hmm. Maksud dia tu kalau kita buang minyak sawit pakai contohnya selepas menggoreng kita buang je belakang longkang. Hmm. Maka boleh menyebabkan longkang tersumbat. Betul, so you. kita guna dia untuk hasilkan biodiesel so kita boleh elakkan sistem perparikan mm -hmm. kita daripada tersumbatlah. Okey, kalau sistem perparitan tersumbat mm -hmm. dan akibatnya tu boleh menyebabkan banjir. banjir. Ah banjir kilat. Mm -hmm. Okey, yang kedua tadi adalah sumber bahan api alternatif. Mm -hmm. Okey selain daripada kita guna yang petroleum itulah. Okey, dan juga yang ketiga, yang ini biasalah mengurangkan pencemaran udara. Udara. Okay, sebab apa mengurangkan pencemaran udara. Allahuakbar. Sebab dia bila perkataan bio ni dia lebih kepada mesra alam kita panggil. Okay, So dia mengurangkan mengurangkan ada pencemaran udara tu tapi tidak sehebat pencemaran udara kalau kita gunakan hmm. uh, diesel lah sebabnya uh, karbon monoksida yang dikeluarkan semasa proses pembakaran uh, lori ke apa ke yang tu. Uh, yang menyebabkan ya. pencemaranlah. Hmm. Uh, Okey seterusnya ah uh, yang ni glisera. Oh, so, Okey ada enam. Enam bidang mm -hmm. iaitu yang pertama kosmetik pemakanan farmasiutika, penjagaan rambut ejen pencuci dan agri kultur dan satu-satu ni kalau kita nak uh, jelaskan secara detail nanti kita tengok pada soalan. Mm -hmm. Okey kalau tak nanti kalau soalan nanti dah dapat jawapan sini so kita tengok yang ni semua ada dalam kuet tak ada masalah. Okey kalau kita tengok bidang-bidang tertentu ni contoh kalau kita tengok kosmetik agak-agak mm -hmm. kosmetik tu kalau fizy contohnya menggunakan apa ni uh, pencuci muka baik cikgu okey so daripada nilah oh ada bahan mentah dia digliserol ni datang daripada minyak sawit tu uh -huh. dia akan pisahkan dia punya kandungan-kandungan di dalam tu uh -huh. okey so dapat nilah yang enam ni so ada apa perfizina tanya ke apa ke oh uh, macam ataupun, pharmaceutical ni cikgu uh, adakah ubat-ubatan kita ni ada uh -huh. mengandungi minyak sawit cikgu Ya, ada. Tapi nanti kita tengok detail nanti pada soalan itu. Haa, ini. baik. Oh, boleh? So, Silakan, kita cikgu. Kita hold dulu sekejap soalan-soalan hmm. itu. Nanti kita tengok secara cerita uh, apa dalam farmasiutika ni, apa hmm. bahan yang dapat dihasilkan daripada Glee, Glee Ada apa-apa yang -apa nak tanya? Takkan ini saya faham, cikgu. Okey, insyaAllah. Kawan-kawan ya. faham tak? Okey. Okey, kalau faham, bangguk sikit. Ah okey ramai yang faham. Okey dan <laughs> akhir sekali lah kita tengok penggunaan mm. teknologi hijau. Apa yang dimasukkan dengan teknologi dalam pengurusan minyak sawit terpakai. So sekarang ni kita tengok banyak apa ni bahan-bahan yang terbuang tu jadi kita nak guna balik, kita mm -hmm. kutar semula. Yang tu dinamakan teknologi hijau. Teknologi hijau bermaksud kita tidak mahu dia kita mende barang-barang tersebut merosakkan alam sekitar kita lah. Kita nak jaga itu semua. So kesan positif daripada apa yang kita buat tadi lah. Mm -hmm. Okey, apa yang kita belajar tadi kesan positif penghasilan biodiesel dan juga gliserol tadi maka dapat mengelakkan sistem ...peparitan, peparitan daripada tersumbat, mm -hmm. mengurangkan pencemaran air. Okey, pencemaran air kita tahulah kalau kita buang dalam longkang automatik mm -hmm. uh, daripada pengaliran longkang tu mesti pergi ke sungai mm -hmm. ataupun yang uh, apa ni kawasan-kawasan uh, yang ada airlah. Mm -hmm. Okey, dapat mengurangkan penggunaan bahan kimia dalam penghasilan sabun mm -hmm. dan juga meningkatkan kesedaran bahawa minyak masak boleh dikitar semula. semula. Itu dia di antara kesan-kesan okay. yang positif sekiranya kita menggunakan biodiesel ini. Baiklah kejap lagi kita akan ke contoh-contoh soalan dalam sebatian karbon dalam kehidupan dalam mata pelajaran sains tambahan. Kita rehat seketika, kita kembali selepas ini untuk sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Ya, selamat kembali menonton Sukses SPM 2021 dan saya Fizi, host anda pada hari ini. Hari ini kita belajar tentang sains tambahan, sebatian karbon dalam kehidupan bersama dengan guru cemerlang sains tambahan kita. Yaitu Encik Rosnizan B Muhammad. Kalau tadi kita uh, dah belajar kita imbas uh, kembali kita dah belajar tentang kelebihan penghasilan biodiesel, uh, kegunaan uh, gliserol dan juga kesan-kesan positif uh, terhadap penggunaan teknologi hijau dalam pengurusan minyak sawit terpakai. Baik Cikgu, ter terus okay, ke fizik. contoh soalan kita pada hari ini Cikgu. Okey, boleh fizi. Uh -huh. uh, kita mulakan dengan soalan objektif lah yang cikgu. paling rendah kita pergi terus pada bahagian tinggi. Okey, boleh Fizi? Silakan. Okey, soalan yang pertama. Uh -huh. Okey, kita minta bantuan muridlah. Okey, okay. siapa okay. nak jawab soalan pertama ni? Boleh Aa. baca soalan dan bagi jawapan yang sesuai lah. Okey. Soalannya antara yang berikut yang manakah merupakan ciri minyak sawit hmm. terpakai? Siapa nak jawab? Angkat tangan. Okey, ada ke? Silakan kawan-kawan. Okey, soalan nombor satu. Siapa nak jawab? Okey, kita mulakan dengan Joshua. Joshua yang angkat tangan dulu Joshua. Silakan Joshua. Antara yang berikut yang manakah merupakan ciri minyak sawit terpakai? C. Kandungan asid lemah asid lemah yang lebih tinggi. Ah, kalau asid lemah tu lemah betul ni. Okey. Okey cikgu. Macam mana dengan jawapan Joshua cikgu? Dia nervous nak bagi jawapan tu fizik. Okey, antara berikut yang ni kita tengok dia punya ni ciri minyak sawit, sawit terpakai. Hmm. Jangan jangan tersilap minyak sawit yang biasanya minyak sawit biasa tu dia hanya titik ciri minyak sawit saja uh -huh. bila terpakai itu, so yang pertama kita tengok kalau warna cerah tu bukanlah betul okey sebab dia warna gelap uh -huh. okey yang kedua perlu ditapis terlebih dahulu sebab tadi kita dah beritahu tak perlu ditapis hanya dia didik kita semula. semula yang ketiga kandungan asid lemak Kedua-duanya ada asid lemak tetapi uh -huh. untuk yang terpakai dia lebih tinggi tinggi okey kandungan sebahagian teroksida lebih rendah okey ada dua beza sini okey yang tadi kita beritahu tadi Uh, benda ni dia mudah teroksida sebab hmm. dia mengandungi kandungan yang lebih tinggi lah. Hmm. So, jawapan dia adalah C. Betul lah. Yeay, itu dia. Tepuk sikit, kawan-kawan. Yeah. Okey, seterusnya kita pergi pada soalan nombor dua. Nombor dua. Okey, okay, yang lain. Siapa nak jawab soalan yang kedua ni? Ah, sila angkat tangan, kawan-kawan. Mengapakah minyak sawit terpakai perlu diproses semula? Ah, ha, kenapa, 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 kenapa? Okey. Saya nak Tasha yang jawab soalan ni Tasha. Ha, silakan Tasha. Soalan dua. Hmm. Mengapakah minyak sawit kerpah katu di proses semula? Jawapannya A. Mengelakkan penerokaan kawasan hutan baru untuk penanaman pokok kelapa sawit. Ha, macam mana cikgu dengan jawapan daripada Tasha kita cikgu? Kita tengok jawapan ni macam tak ada dalam nota kita tadi kan. Hmm. -hmm. Okey, so kita tengok yang pertama, Baik. mengelakkan penerokaan kawasan hutan baru untuk penanaman pokok kelapa sawit, uh -huh. yang kedua menjimatkan penggunaan minyak sawit yang baru diproses, uh -huh. yang ketiga menggalakkan penggunaan bahan alfi fosil. So kalau kita tengok yang di sini, menggalakkan penggunaan bahan alfi fosil dah jadi salah jawapannya Betul. So kita potong dulu yang salah. Yang kedua tu kita tinggalkan dulu. Uh -huh. Okey, menghasilkan produk yang terhad. Okey, uh -huh. produk yang terhad biasanya produk dia banyaklah Ha, so yang ni pun tidak memberi jawapan lah. Okey, antara dua, A atau B. Okey, murid kita bagi jawapan tadi adalah A. A, A bermaksud uh, mengelakkan penerokaan. Maksudnya penerokaan, kalau uh, minyak sawit dia dah habis, maka kita perlu tanam dia balik. Kadang-kadang dia ada jangka hayat pokok dia tu. Jadi, So kalau kita kita semula uh, yang dah digunakan minyak sawit, maka kita boleh elakkan yang ni lah. Uh, so jawapan dia betul lah A. Ya, okay. itu dia okay nak Puk dapat sikit jawapan kawan -kawan. pusing sikit untuk kawan kita pusing ni. pusing untuk apa ni pusing-pusing untuk tengok satu-satu penjelasan hmm. dia tu kita perlu tengok takut kita tersilap pilih lah hmm. okey seterusnya pergi nombor tiga, fizy baik boleh okey yang ni mungkin mudah sikit kot atau fizy nak jawab juga. tak ada masalah hmm. Apakah nama proses untuk penghasilan biodiesel eh, cikgu ya? biodiesel. Mm -hmm. Proses dia. Saya jawab cikgu? Boleh je, tak ada masalah. Saya rasa cikgu macam uh, a itu saya rasa macam betul cikgu. A eh, betul. Ha. Transesterifikasi cikgu. Ha, transesterifikasi betul. Mm -hmm. Nampak takut nanti fizis silap sebut nanti kan jadi masalah nanti. Ah, ha, jadi. Okey yang kedua <laughs> adalah penitritan. Okey penitritan kita tahulah penitritan itu daripada asid kepada alkali kita mm -hmm. buat proses penetralan, hidrolisis tak dia ada dia punya faktor dia kan, hidrolisis dan satu lagi adalah pempolimeran juga faktor dia. Okey, uh -huh. so jawapan dia betul lah Fizi. Ha, itu dia. Tepukan untuk diri sendiri. <laughs> Okey. Baik cikgu. Dah Fizi dan seterusnya soalan nombor 4. Okey, uh -huh. kita minta murid kita lah. Okey, okay, boleh Fizi? Fizi boleh pilih empat. siapa? Saya Fizi berminat untuk bagi jawapan. Saya nak memilih Adam mm uh cikgu -huh. Adam. Ha, okay, Adam. Adam. Soalan nombor empat, Adam. tersenyum senyum je, Adam daripada tadi ni, Adam. Silakan, Adam. Apakah apakah kesan pengurusan minyak sawit terpakai? Hmm, okay. Eh, Mengurangkan pencemaran air. Okey, jawapannya ha. mengurangkan pencemaran air. pengurusan dia. Pengurusan ini masuk teknologi hijau tadi lah. Mm -hmm. Okey, yang pertama mengurangkan pencemaran air. Yang kedua, meningkatkan penggunaan bahan kimia. So, kalau meningkatkan penggunaan bahan kimia ni, mungkin dia akan cuma kalang sekitar lah. Itu salah. So ini ya. kita nampak salah. Hmm. Uh, yang ini kita tinggalkan dulu betul ke salah ke. Okey, menggalakkan sistem perparitan tersumbat. <laughs> memang okay, salah. Okey, yang ini memang dah salah. Nampak Aa. terang salah. Eh. Ya? Menyebabkan kejadian tanah runtuh. Hmm. Okey, tanah runtuh ni maksudnya macam mana? Maksudnya dari segi pokok tu kita tebang apa semua. Hmm. Boleh menyebabkan uh, tanah runtuh, runtuh. Lah. Bila kita tebang, kita nak tanam balik. Uh, okay, sementara nak tanam balik tu menyebabkan dia tu. Ha, so kita pengurusan dia ni maka boleh mengurangkan pencemaran air, Baik. sebab kita tak buang dia kita guna balik. Okey kita sengar. So betul lah jawapan dia. Eh. Ya, tepukan untuk ha, Okey. So, ada. Yay. <laughs> ha, Okey, ya. rasa cukup lah, lah uh -huh. untuk empat soalan uh -huh. objektif. Dan seterusnya kita pergi soalan subjektif, Baik, cikgu, silakan. Okey, ya ni. Ha, iaitu keratan rentas buah sawit. Oh macam ni buah sawit tu ya. Ah dia. ya betul fizy. Mm -hmm. Kalau di sini kan saya terangkan dulu. Baik. Di sini kalau kita tengok betul-betul ni buah kelapa sawit dengan kelapa. Dia mm. lebih kurang je, cuma kelapanya dia ada air. Mm -hmm. Yang ni dia tak ada air, dia ada. Yang ni kita panggil apa bahagiannya? Okey, dia ada tempurung di sini, kita tak buatlah label dia mm -hmm. dan satu lagi label dalam ni. Okey saya tak bagi jawapanlah nanti dia nak jawapannya X atau Ah, okay. okay. So di sini uh -huh. secara detailnya kalau kita nak tanya lagi, uh -huh. okay, tak ada masalah kita tengok dulu pada gambar. Okay, dia ada X dan juga Y mesti dia nak tanya nama. Uh -huh. Okay. Yang kedua kadang-kadang pertanyaannya bahagian mana yang menghasilkan minyak sawit yang uh, dia ada di dua uh -huh. yang banyak ya, satu seke. lagi bermutu tinggi. Oh, ah ha, dia ada dua. Bukannya daripada buah ni tak bermutu, maksudnya uh -huh. satu tu banyak, satu lagi bermutu tinggi. Bermutu uh -huh. rendah tu tak adalah. Okey, so kita ada dua ni. Di mana yang di luar pun boleh masukkan minyak sawit. Uh -huh. Yang putih ni pun boleh masukkan minyak. Uh -huh. ha, tetapi dari segi kategori dia rendah, tinggi, banyak ataupun sikit. Baik juga. Okey, so kita pergi bahagian A lah, fizik. Uh -huh. Namakan x dan y. Uh -huh x2 okay. di luar dan juga y2 di dalam. Ah ya betul. Ah siapa nak jawab soalan yang kelima ni kawan-kawan? Angkat tangan. Okey. Silakan kawan-kawan. Ada ke? X nya apa, y nya okay. apa? Okey. Warid, orang pertama yang angkat tangan. Silakan Warid yang kacak um, lagi bestari. tari. Namakan Silakan. x dan y. Hmm. X ialah mesocarp. Hmm. y okay. adalah isi rong. Ooh, uh, mesocap ya. Mesocap. Okay. bukan cup. Ejaan uh -huh. uh, dia tu dia kena betul-betul lah. Okey, iaitu mesuka M E S o K A R P. Uh -huh. Okey, yang ni uh, dia punya istilah yang terkini lah. Uh -huh. Istilah lama dulu dia panggil apa? Kalau fizik tengok ni yang saya kaitkan dengan uh, apa ni? Kelapa biasa. Uh -huh. Yang ni kita tengok ni adalah Kita panggil sabut. Sabut pun uh, uh -huh. boleh. Ya tu istilah lama kita okay. namakan dia sabut. Okey. Oh, istilah okay. baru dia mesuka. Ah ya? mesuka. Okey, yang kedua Y tadi dia bagi adalah E0. E0 ataupun istilah ada istilah yang lain yang buku kita tengok selain daripada buku sains tambahan ni, buku sains biasanya dia panggil endokap, endokap ha, juga. Ah, Endokap maksudnya kap ni lah. depan ni endo E N D O. Okey, saya terangkan sikit walaupun tidak ada dalam uh, buku sains tambahan, uh -huh. tetapi ada dalam buku sains lain dan ada di luar kita panggil di luar kotak. Uh -huh. Kita tahu juga. Okey, dalam dua ni kalau kita tengok sini kalau saya tanyalah mm -hmm. okey uh, minyak bahagian mana yang akan terhasil lebih banyak okey saya rasa dekat mesokap cikgu Mesokap, ya betul mm -hmm. bahagian sabut di situ lah minyaknya banyak, banyak Dan ya? yang keduanya yang putih ni juga mm -hmm. uh, isi rong atau endokap juga menghasilkan minyak tapi mm -hmm. minyak dia adalah dalam grade yang tinggi oh lebih Aa. lebih bermutu cikgu ya yeah, ya kan? lebih bermutu tetapi dia tidak digunakan untuk memasaklah Hmm. dia digunakan untuk buat bahan-bahan lain contohnya dalam ni yang dia ada uh, kita panggil gliserin, gliserol, ha, gliserin di mana nak menghasilkan barang-barang uh, lain contoh kosmetik tadi lah lipstik gincu, oh. ha, gincu dia guna yang warna putih ni, ah. ha, tu yang kadang-kadang kita tengok uh, Lipstick tu pada bibir tu dia macam berminyak sedikit, ah. okay. sebabkan uh, apa, apa jadi ha, minyak lah minyak isi rong gliserin a uh, gliserin dia dalam gliserin ya betul baik. kosmetik sebahagian tadi yang fiziknya tanya yang saya hold dulu sebab Aha. saya nak terangkan berdasarkan gambar baik buat uh, saya boleh terangkan tadi gliserin begitu mm. tapi kalau kita nampak gambar ni lagi saya cepat faham lebih dulu. cepat ha? dan juga lebih jelas Orang uh -huh. kata lebih jelas dan mudah kita nak fahamilah okey kadang-kadang kita beli ni uh, produk tu kita tengok dia punya hasil dia akan dia lah dia punya uh, a ni bahan-bahan yang, bahan. yang digunakan ha, faham tak kawan-kawan kalau faham, angguk sikit. Okey, <laughs> baik. Okey, seterusnya. Kalau faham cikgu, baik. Boleh kita sambung seterusnya. Okey, bahagian B. Mm -hmm. Dan juga bahagian C lah. Okey, siapa nak jawab bahagian B dulu? Ha, siapa nak jawab? Hmm. Ha, nyatakan dua ciri minyak kelapa sawit. Ha, apa kata kita B minta ni. Siti Noh Bayah ke? Ha, Bayah, silakan ha, Bayah. Dia dah gerak-gerak nak bagi jawapan ha. tu. Daripada tadi Bayah diam je. Ha, <laughs> apakah nyatakan dua ciri minyak kelapa sawit Bayah. Silakan. Kami dua ciri minyak kelapa sawit, okay. uh, harga yang lebih murah, uh -huh. tahan terhadap pemanasan dan peroksidaan, Baik. kaya dan kaya dengan vitamin E. Fu, dia jawab oh, okay. tiga. Juga. Dia bagi tiga. Dia nak <laughs> dua saja sini. Tak ada masalah Fizy. Uh -huh. Kalau dia bagi tiga, dia bagi empat pun boleh sebab kita tengok yang pertama tadi ada lebih kurang, kalau tak silap saya, ada enam. Uh -huh. Okey. So di salah satu, jadi yang pertama adalah harga yang lebih murah. Uh -huh. Okey yang kedua tahan terhadap pemanasan dan pengoksidaan uh -huh. dan yang ketiga kaya dengan vitamin, vitamin E. e. Okey agak-agak fizik. Kalau uh -huh. saya kata dia hanya bagi jawapan tahan terhadap pemanasan saja kita tutup yang ni dan pengoksidaan ni dia tak bagi. Kalau fizilah uh -huh. sebagai cikgu nak bagi jawapan nak bagi markah ataupun tidak saya rasa pemanasan pun dan puan sidaan. boleh cikgu boleh, boleh. terima pakai okey so bolehlah. kalau tak ada dan puan sidaan pun dia boleh bagi markah masih hmm. lagi diterima jadi dua okay. markah untuk bayah cikgu ha ya ye itu dia okay. tepukan untuk bayah ketiga-tiganya betul dia bagi dapat dua maksimum baik cikgu okey bahagian C fizik hmm, bahagian C ni ah, siapa, siapa, siapa nak jawab ni jawab bahagian C Mengapakah kualiti minyak kelapa sawit berkurangan? Hmm. Ha, mengapa? Mengapa? Ha, okay. Saya nak suruh Natasha. Mana Natasha? Natasha? Ha, silakan jawab mengapakah kualiti minyak kelapa sawit berkurangan. Dua markah di situ. Si. Silakan Syah. Mengapakah kualiti minyak kelapa sawit berkurangan? Hmm. Jawapannya terdedah kepada suhu tinggi. Okey. Disimpan dalam tempoh yang sangat Ha, macam mana cikgu dengan okay. jawapan Tashah tu? Okey, okey, kualiti dia berkurangan. Yang pertama terdedah kepada suhu tinggi. Uh -huh. ha, betul lah. Yang pertama dan yang kedua disimpan dalam tempoh yang sangat lama. Lama, betul. Ya ni, biasa yang tempoh yang lama ni uh, biasa fizik tengok tak apabila minyak sawit kita bila kita tinggal lama, dia ada satu ketulan dekat ketulang atas pejal bahagian bawah. Uh -huh. ha, atas minyak bahagian bawah tu ada pepejalnya. Uh -huh. ha, yang biasanya kalau tak silap saya mak saya pernah bagi tahu kita panggil minyak tidur. Minyak tidur cakap ya ha, dia dipanggil minyak tidur tak tahu lah, apa istilah orang <laughs> lama tu. Okay. Minyak tidur pun masuk dia punya ketulang pepejal dia tu. Ah ha, tu bila kita simpan dia terlalu lama maksudnya tak gunalah. Ah uh -huh. ha, yang tu kalau kita pergi kalau orang kata macam kita tengok uh, kalau lama sangat tak guna minyak tu dia akan ada dua. Uh, lapisan. Satu lapisan minyak atas, satu lagi lapisan minyak yang dah jadi pepejal. Ah, yang okay. warna putih tu cikgu ya. Ah, yang betul warna putih hmm. dan putih kekuningan lah. Hmm. Okey, contoh yang dalam botol fizi tu, Aha. bila kita tinggal lama, yang warna kuning yang cerah tu fizi. Yang, yang bawah ni cikgu. Ah, yang tu yang terpakai tak ada masalah oh. Baik, ah, okay. yang yang tu yang baru. Aha. Ah bila tinggal lama sangat dia akan jadi dua lapisan. Tapi ah. yang ni tak ada lapisan lah sebabnya saya baru ambil semalam. Ini memang baru. Ah <laughs> saya baru ambil semalam tak nampak lagi lah lapisan. Kalau nak, kita kena tinggalkan lama. Ah, Okey. Okay, Jadi seterus... betul jawapan Tasha ah, ini, ya? Betul. Ya, ya. dua markah untuk okay, Tasha. Tasha. Okey, seterusnya kita pergi kepada Baik. soalan nombor enam. Okey, gambar ni sama dengan mm -hmm. atas meja fizik. Baik, cikgu. Sama mm. dari segi warna lah. Bukan sama dari segi botolnya berbeza. Betul. Okey, dari segi uh, dua ni. Okey, okay. kalau kita tengok sini, dia dah uh, labelkan dua jenis. Minyak. minyak, sawit. minyak sawit dan minyak sawit ter terpakai terpakai. So di sini uh, dari segi pemerhatian dulu kita tengok. Uh -huh. Pemerhatian apa yang kita nampak iaitu dari segi wa warna, warna, uh, warna kita dah nampak. Cuma yang bahagian dalam kita tak nampalah secara detailnya tapi kita pengetahuan kita tu ada. Okay, uh -huh. mungkin soalan dia tanya apa yang membezakan kedua-dua ni ataupun apa yang menyebabkan minyak sawit terpakai kegunaan dia untuk buat benda apa, kelebihannya. kelebihannya ni so banyak persoalannya bila kita tengok yang pertama dulu hmm. yang tu dipanggil perangsang kepada minda kita lah. Pertanyaan tu biar kita sendiri yang buat pertanyaan dulu hmm. sebelum pertanyaan yang kita baca yang kemudian tu. Baik okay, jika. so seterusnya kita tengok pada soalan A lah dulu. Okey okay, ada yang nak jawab A? Ada ke nak dan jawab? Juga B. Satu markah ni silakan kawan-kawan angkat tangan. Kita nak suruh okey okay, Najihah. Najihah. Silakan Najihah Agan yang angkat A. tangan. Silakan Jihah. A. Nyatakan satu perbezaan antara minyak sawit dan minyak sawit terpakai. Hey. Jepang dia adalah minyak sawit terpakai mempunyai warna yang lebih gelap berbanding minyak sawit. Okey. Okay. So, itu dari segi pemerhatian minyak sawit terpakai mempunyai warna yang lebih gelap berbanding minyak, minyak sawit. sawit. Betul lah. Mm -hmm. Okey. Uh, di mana yang ini dia perlu buat perbandingan kedua-duanya. Dia tak boleh buat satu saja. Betul. Okey. Minyak sawit yang lama dan juga minyak sawit yang baru, cikgu. Ah, ya? Ah, betul, Baik, betul. Ah, untuk soalan B ini, kita rehat seketika, kita bagi peluang kepada kawan-kawan di Google Meet Fikir-Fikir, kan? Ah, okay. Kita kembali <laughs> selepas ini untuk sukses SPM 2021. Didek TV KPM Didik TV KPM Ya, selamat menonton Sukses SPM 2021 dan saya fizik host anda pada hari ini. Ditemani oleh uh, cikgu kita, cikgu Rosnizan daripada SMK Tengku Bariah. Kuala Terengganu Guru Cemerlang Sains Tambahan. Kita belajar tentang uh, sebatian karbon dalam kehidupan kita. Kalau tadi Najiah ada jawab uh, satu perbezaan antara minyak sawit dan juga minyak sawit terpakai. Dia cakap uh, minyak sawit terpakai mempunyai warna yang lebih gelap berbanding minyak sawit cikgu. Ha ya, jom kita ke soalan yang seterusnya cikgu. Yang ni, jawapan yang ini fizy dah bagi tadi kan minyak Baik. sawit terpakai pakai masa kita rehat tadi. Mm -hmm. So kita pergi pada B lah fizy. Baik. Okey. Siapa nak jawab B? Siapa nak jawab B? Silakan kawan-kawan. Cuba. Siapa dia? Okey. Okay, Adam. Adam. Silakan Adam. Uh, kualiti minyak sawit akan berkurangan disebabkan beberapa faktor. Salah okay. satu faktor yang boleh mempengaruhi mempengaruhi kerosakan minyak sawit pengoksidaan berlaku disebabkan pemanasan minyak sawit pada suhu terlalu tinggi atau penggunaannya untuk menggoreng berulang kali. Ha, cikgu. Ah, o. Okay. Oh. Faktor penerangan. Dia terangkan, di sini dia ada perkataan terangkan Jadi, uh -huh. So dibagi dulu faktor tadi iaitu dibagi faktor pengoksidaan. Yang ni dia akan dapat satu markah. Uh sepatutnya. -huh. kalau dia bagi penerangan dia hanya dapat satulah. Uh -huh. Dan penerangannya berlaku disebabkan pemanasan minyak sawit pada suhu terlampau tinggi ataupun bagi penggunaannya untuk menggoreng berulang kali. Okey selain pada faktor ni ada satu lagi faktor, dua okay. lagi. So mm -hmm. satu lagi selain pada itu iaitu tadi hidrolisis. Hidrolisis pun boleh kalau dibagi faktor hidrolisis di mana berlaku disebabkan kehadiran wap air semasa proses pemanasan minyak sawi. Yes, Okey kita pergi okay. soalan seterusnya bahagian C. Mm -hmm. Okey saya baca dulu bahagian antah fizik. Okey rajah 6.2 menunjukkan persamaan kimia untuk menghasilkan bahan Y. Okey bahan y di sinilah. Okey dan digunakan mangkin X. So yang ini kalau dia tanya apa prosesnya? Uh -huh. Proses tadi kita dah tahu iaitu proses trans esterifikasi. kasih. kalau dia tanya proses sebab di sini tidak tanya proses, uh -huh. maka dia tanya contoh dia. Okey siapa nak jawab? C1. Ha siapa nak jawab ni? Silakan. Okay. Ya, kawan-kawan. Ha. -kawan. Aku jawab C1. Cik, semua macam buat tak tahu, cikgu. <laughs> dia nak okay. suruh Abang Fizi dia sebut nama. Saya dia. akan pilih. ya. Ha. Silakan, Warid. C. Warid. Okey, Warid. Okay. Bahagian C. Bahagian C, silakan. Sudah mencari jawapan dalam buku teks. Okay. Silakan, Warid. Wajahnya seakan-akan okay, gusar okay, di situ. Jumpa makin X dan juga bahan Y, Waris. Silakan, Waris. Ataupun rakan lain nak membantu, Waris. Okey. Ataupun Joshua boleh bantu? Okey, ada jawapan tu. Ada jawapan Farid? Um, nyatakan saya cik. Okey, Joshua nak bantu. Okey, Joshua. Okey, Joshua, silakan Joshua. Um, nyatakan satu contoh makin x dan hmm. bahan y. Makin x kali hidroksida dan bahan y biodiesel. Okey, hmm. makin X dia ada dua tadi, bahagian dia ada tadi. Iaitu kalium hidroksida ataupun KOH uh -huh. ataupun natrium hidroksida NaOH OH. dan bahan Y adalah Bio biodiesel. biodiesel. Yang ini uh -huh. kalau dia bagi nama pun boleh. Baik. Kalau dia bagi simbol ni pun boleh. Sebabnya kena tengok tugasan dia nyatakan. Uh -huh. okay, dia boleh bagi salah satu. Tapi kalau namakan maka dia kena bagi nama lah. Okey seterusnya bahagian Baik. dua. Hmm. Uh -huh. Okey, siapa nak jawab bahagian dua? Okey, berikan satu keperluan memproses semula minyak sawit terpakai. Satu markah dekat situ. Hmm. Ha, soalan senang je ni. Siapa, okay, nak, siapa jawab? nak jawab? Angkat tangan. Natasha okay. boleh cuba Natasha. Natasha, silakan Natasha. Okey. Soalan dua. Berikan Aha, satu okay. keperluan memproses semula minyak sawit terpakai. Harga lebih murah. Okay. harga lebih murah je betul Sebab ke cikgu dia go? harga dia lebih murah murah itu. sebabnya semula minyak sawit terpakai kita dapat daripada kejiranan lah. mm -hmm. okey jiran ke ataupun tempat pengumpulan dia mm -hmm. okey so dia lebih murah berbanding dengan minyak yang sawit baru yang baru itu okey boleh pergi soalan seterusnya okey okay. ha, soalan okey ah yang ni soalan ni soalan kita panggil kemahiran berfikir aras tinggi. aras tinggi kita panggil kebat kebat soalan d okey okay. Ada yang nak cuba? Yang ni saya yang. nak uh, suruh hmm. Bayah cuba. Ha, ah, Bayah. Okay, silakan kan? Bayah. Bayah. Bayah Baya, <laughs> tadi betul tadi diam je. Ha, ah, silakan malu, Bayah. Malu sikit Bayah. Hmm. Jangan malu dah. Okey, silakan Bayah. Okey, bagi hmm. Andi Bayah. Kita merupakan seorang Mhm. Yusuf merupakan seorang, hmm. seorang penjual ayam goreng dan okay. menggunakan 10 kg minyak sawit setiap hari. Hmm. Minyak okay. sawit terpakai tersebut dibuang ke dalam longkang di belakang rumahnya setiap minggu. Ish, ish, pada pendapat anda okay. wajarkah tindakan yang dilakukan oleh beliau? Uh, jawapannya tidak wajar. Uh, okay. Kerana sistem perparitan tersumbat atau uh, menyebabkan pencemaran air. Hmm. Okay. Ah, bagaimana cikgu dengan ah, jawapan so daripada dia? tengok, dia tengok ayatnya di sini hmm. iaitu dibuang ke dalam longkang. Longkang. So, soalan dia, pada pendapat anda wajarkah? Kalau kita dapat bagi jawapan wajar, uh -huh. maka kita menyokonglah tindakan Encik Yusof. Uh -huh. Tapi jawapan yang kawan kita bagi tadi adalah tidak, tidak wajar, wajar. Dan alasannya kenapa? Satunya, uh -huh. dia uh, tengok pada tadilah dibuang ke mana. Ke dalam lokal, maka boleh menyebabkan sistem peparitan tersumbat. tersumbat. Dan akibat daripada ni lah, sistem peparitan tersumbat tu boleh menyebabkan pencemaran. ...air ataupun hidupan akuatik ni apabila pengaliran dia mm -hmm. ke sungai. Cikgu okay? kalau kita jawab okay. dalam poin ataupun dalam ayat yang penuh macam mana cikgu? Kalau jawab poin ni yang ni saya bagi poin ni senang nak nampak hmm. dia punya tu. Kalau jawab satu ayat penuh tak ada masalah. Oh, ayat tak yang tak lengkap maka nanti a uh, cikgu sajalah akan cari jawapannya satu-satu hmm. mana yang sesuai. Seelok-eloknya se cikgu. Uh, dia boleh buat yang ni paling mudah yang ni sebab hmm. yang ni uh, maksudnya kita nak memudahkan kerja orang yang memeriksa lagi juga. Tapi sebab dia tak ada betul-betul uh, kena buat dalam bentuk karangan tak ada. Mm -hmm. Okey, kalau dia buat pun tak ada masalah. Mm -hmm. Ah ha, dua-dua kita terima. Baik. Okey. Faham kau apa, -apa kawan -kawan? nak tanya fizik? Fizik jika. nak tanya apa-apa tak ada. Okey, okay, boleh jika kita jika. pergi teruskan. Silakan jenguk. Okey, sikit lagi kita pergi pada soalan nombor 7. 7. Okey, rajah 7 melakukan sabun yang terhasil daripada minyak sawit mm -hmm. terpakai. So kita refer pada rajah 7. Okey, soalan A, ada yang nak bagi jawapan. Ah. Ha. Hmm. Yang ke? Yang ni tidak ada garis, yang ni adalah soalan esei. Okey. Ha. Sebab itu tak ada garisnya. Boleh Waris? Okay, siapa nak jawab? Ah. tujuh menunjukkan sabun yang terhasil daripada hmm. minyak sawit terpakai. Aha. Okay. Anda mendapati sabun yang dihasilkan terlalu berakali. Apakah okay. yang perlu dilakukan untuk mengelakkannya? Hmm. Uh, jawapan, Sabun berkenaan perlu dibiarkan selama 4 hingga 6 minggu Untuk okay. so, memastikan nilai pH menurun daripada pH 6 ke 7 yang selamat digunakan Ha, Cikgu, bagaimana uh, okay. dengan jawapan daripada waris, Cikgu? So, bila kita dah uh, hasilkan ni, kita bukannya terus guna mm -hmm. Sebabnya dia terlalu berat kali. kali. Maka betul lah, kita biarkan dulu 4 hingga 6 minggu Kalau dia buat jawapan, dibiarkan selama 4 minggu pun okey je, mm -hmm. tak ada masalah Okey, yang ini saya bagi dia punya Itulah uh, range dia uh -huh. memastikan nilai pH menurun. Ah uh, yang tu yang penting. Okey, kepada pH 6 hingga 7 yang selamat digunakan. digunakan. Yang ni pH ni lebih kurang pH yang ke arah neutral lah. Uh -huh. Okey, seterusnya Baik. kita pergi kepada soalan B lah. Okey. Ah ha, soalan B. Soalan ni tinggi sikit lah dia punya tu dia. Siapa nak bantu bagi jawapan? Okey. Ada ke Najihah hmm. ke Najihah? Silakan Najihah. Ya boleh soalan B. Silakan Najihah. Soalan B. Anda bercadang untuk memasarkan sabun ke pasaran luar. Hmm, yeah. Bagaimana boleh menjadikan sabun yang dihasilkan mempunyai nilai ekonomi yang lebih tinggi? Caranya adalah minyak masak minyak masak terpakai yang dikumpulkan daripada rumah sendiri, jiran atau restoran berdekatan dapat digunakan untuk menghasilkan sabun. Mhm. itu, minyak tersebut mempunyai nilai pasaran yang lebih rendah. Minyak terpakai boleh digunakan untuk menghasilkan sabun pada right. kos yang rendah dalam pelbagai bentuk dan bau wangi. Ha, ah, itu dia. Okey. Yang ni hmm. dia tengok sini mempunyai nilai ekonomi yang lebih tinggi. Bermaksud uh -huh. uh, kos awal rendah tetapi hasilnya kita dapat tinggi bila kita beza tu maka kita dapat keuntungan lebihlah uh -huh. berbanding kalau kita guna minyak sawit biasa sebabnya kos dia tinggi. Uh, so bagaimana kita nak dapatkan tu? Yang pertamanya tadi betul lah dia beritahu Kumpul dari rumah sendiri, uh -huh. jiran ataupun restoran berdekatan, berdekatan daripada buang bazir so, kita uh -huh. kumpulkan dan minyak tu mempunyai nilai pasaran lebih rendah. Okey, sebab kadang-kadang orang tak tahu nak guna apa semua so kita ambil kita kita semula uh -huh. maka dia boleh digunakan untuk menghasilkan sabun. sabun. Tetapi kita kena variasikan sabun berkenaan dari segi bentuk dan juga wangi bau. dia. Barulah uh, dia dapat kita pasarkannya lah. Okey. Seterusnya soalan C. Okey, ada yang nak bagi jawapan bahagian ha, C. Soalan C. Hmm. Kita nak uh, suruh Joshua. Okey, Joshua. Silakan Joshua. Soalan C. Joshua. Okey, si okay, Joshua. Selain menghasilkan sabun, uh -huh. selain menghasilkan sabun, uh -huh. minyak sawit terpakai juga dapat menghasilkan biodiesel. Okey. Namakan proses yang terlibat. Ha. Transesterifikasi. Ha, cikgu. Okay, yang pertama trans esterifikasi yang saya sebut tadi lah. Okey, yang kedua Joshua. Yang kedua? Boleh bagi jawapan terus. Terangkan proses, proses penghasilan biodiesel tersebut. Yang pertama, tuangkan etanol ke dalam bikar. Baik. Yang kedua, larutkan natrium hidroksida dalam etanol. Uh -huh. Yang ketiga, panaskan minyak masak terpakai dan tuangkan ke dalam campuran etanol dan natrium hidroksida. Okay. Yang ketiga, goncangkan campuran. Dan yang kelima, biarkan seketika supaya hasil campuran iaitu biodiesel dan glycerol terpisah. Dan yang terakhir sekali, lapisan biodiesel terbentuk di, di lapisan atas manakala glycerol pada bahagian bawah. Ha, itu dia cikgu. Komplit dia, dia bagi enam daripada buku teks, mm -hmm. enam markah. Itulah, so, yang pertama tuangkan etanol, larutkan hidroksida, yang kedua panaskan, yang ketiga, yang keempat goncan, yang kelima biarkan seketika untuk dia. Uh, berpisahlah biodiesel dan juga gliserol terpisah dan lapisan dia tu bahagian atas adalah biodiesel mm -hmm. dan bahagian bawah adalah gliserol gliserol tahniah kepada kawan-kawan ha, okay. saya daripada sekolah menengah kebangsaan Tengku Bariah Kuala Terengganu Terengganu dan juga tahniah ee uh, kepada kawan-kawan saya dekat SMK Lutong Miri Sarawak. Tapi sebelum tu cikgu, yeah. berapa markah untuk Joshua tadi cikgu? 6 markah. 6 markah kesemuanya. Okey, tanya Joshua. Tanya-tanya cikgu. Yeah. Mungkin ada kata-kata akhir kepada semua calon-calon SPM kita cikgu? Okey, kata-kata akhir. TV, ya? Saya uh, pastikan terbaca soalan betul dulu mm -hmm. dan kita ingat apa yang kita belajar dan supaya tidak uh, apa ini, jawapan yang kita bagi tu tidak melencong ke arah yang lainlah. Ah mm -hmm. tu yang penting. Ingat ya kawan-kawan, baca betul-betul soalan yang telah pun diberikan ya, agar betul. kita dapat dapat uh, jawapan yang betul ya, dan betul. tidak merugikan markah kita. Baiklah, jaga diri baik-baik. Terima kasih kepada cikgu uh, Rosnizan kita iaitu guru cemerlang sains tambahan dekat uh, SMK Tengku Bariah, Kuala Terengganu kerana sudi meluangkan masa. Bersama dengan kita di uh, sukses SPM 2021. Jaga diri baik-baik. Jaga SOP. Jangan ke mana-mana. Layan jadi Dik TV KPM. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.